Ini pula kes berkaitan masyarakat orang asli suku Batik di Kampung Kuala Koh, Gua Musang, Kelantan. Penularan penyakit radang paru-paru atau pneumonia bukan disebabkan aktiviti perlombongan bijih manganis. Ya, menjelaskan perkara itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, keputusan yang dikeluarkan Jabatan Kimia secara keseluruhan dapati kualiti air di Sungai Lebir adalah mematuhi standar kualiti air minum kebangsaan bagi air mentah. Sampling yang dijalankan pada 12 Jun mendapati tiada pencemaran dari run off daripada kelapa sawit, dua pestisid dan herbisid. Baru saja saya menerimanya apabila resultnya didapati pada pagi ini. Siasatan Jawatan Alam Sekitar juga mengesahkan tidak dapat sebarang kejadian terpasang sisa dan dari perlombongan manganis di Aring 10 yang terletak 3 km dari perkampungan orang asli Kuala Koh. Datuk Seri Dr. Wan Azizah bagaimanapun berkata, kerajaan menerusi Kementerian Kesihatan akan mengesan punca sebenar penularan penyakit radang paru-paru itu yang berlaku di kawasan perkampungan ini. Beliau ditemui ketika meninjau dan mendengar taklimat tertutup di Pusat Operasi Agensi Pengurusan Bencana Negara NADAM di Dewan Felda Aring 10 Gua Musang, dalam masa sama menyifatkan wabak itu sebagai satu fenomena baharu yang melanda orang asli dan mengarahkan pihak berkaitan menyiasat lebih terperinci penularannya hingga mengakibatkan kematian mendadak. Kesan ujian makmal dijangka diperoleh dalam tempoh terdekat.